Di samping itu, kita juga cetak 1 juta risalah laporan perubatan daripada Hospital Kuala Lumpur yang disiapkan oleh Dr. Khairul Nizam, Dr. Razali Ibrahim dan Dr. Xiu Su Feng yang memeriksa budak yang telah menuduh Anwar meliwatnya, iaitu Saiful Bukhari bin Azlan. Bila dia buat report polis pada 26 hari bulan 6 tahun 2008 mengatakan dia telah diliwat oleh Anwar, maka polis telah bawa budak ni pergi jumpa doktor di Hospital Kuala Lumpur. Sebelum itu, bawa dia jumpa doktor di Pusat Rawatan Islam, berjumpa dengan Dr. Osman Abdul Hamid, seorang warga Myanmar yang mula-mula sekali memeriksa Saiful. Bila Saiful bagi tahu dia ada masalah tak boleh buang air besar, setelah Dr. Osman Abdul Hamid periksa dia, Dr. Osman kemudiannya diberitahu oleh Saiful, saya sebenarnya telah diliwat. Dr. Osman kata, kalau kamu diliwat, pemeriksaan di Pusat Rawatan Islam ini tak boleh dijadikan sebagai hujah di mahkamah sebab ini hospital swasta. Silalah kamu pergi ke Hospital Kuala Lumpur. Di Hospital Kuala Lumpur, budak ini diperiksa oleh 3 orang doktor. Pada akhir pemeriksaan itu, 3 doktor ini, Dr. Khairul Nizam, Dr. Xiu Shofeng dan Dr. Razali Ibrahim membuat kesimpulan yang sama, iaitu tidak ada bukti bahawa Saiful telah diliwat. Dan kita cetak laporan itu 1 juta, kita sebarkan kepada orang-orang kita, rakyat Malaysia ini. Kita sebarkan juga VCD Fatwa Yusof Qardawi. Di dalam parlimen, Wakil Rakyat Pasir Mas menggesa kerajaan Malaysia menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja menyiasat Anwar Ibrahim kerana mengedarkan VCD Fatwa Yusof Qardawi dan juga laporan perubatan hospital. Saya katakan kepada Pasir Mas dalam ucapan saya, kapal selam yang kerajaan beli tak boleh selam, dia tak bising. Patutnya tubuhlah Suruhanjaya Siasatan Diraja. Kita belanja 3-4 bilion ringgit beli kapal selam, bawa balik daripada Perancis sampai ke Malaysia, kapal selam tak boleh selam. Kenapa?